operasi untuk memadamkan kebakaran, mereka terperanjat sebab bila mereka lihat semua habis, tapi Quran tidak, terbakar sekali. Quran itu terpelihara. Itu maksudnya kita baca. Maksudnya Allah SWT yang menurunkan ayat Quran yang benar. Itu satu tafsiran. Satu lagi, Allah Ta'ala pelihara Al-Quran di dalam dada manusia. Allah Ta'ala tidak biarkan dalam generasi manusia daripada zaman Nabi SAW sampai ke hari kiamat nanti, tak ada seorang pun yang tak hafal Quran. Takkan ada. Mesti akan ada penghafal Al-Quran zaman berzaman. Berzaman Nabi, zaman sahabat, sampailah kepada akhir zaman nanti. Ada orang yang menghafal Al-Quran. Al-Quran itu tidak hanya semata-mata fis sudur, walakinahu yabqi fis sudur. Dia akan ada dalam dada manusia. Dia berbeza dengan kitab Taurat, kitab Injil. Kenapa kitab Taurat Injil itu pupus? Yang naskah asalnya kadang tak ada orang yang hafal. Yang ada kat sini je. Dia berubah ni oleh rabai-rabai, pendeta-pendeta Yahudi. Siapa nak tahu? Tak ada siapa nak tahu, tak ada siapa yang hafal. Yang hafal pun dalam sejarah dikatakan yang hafal hanyalah seorang Nabi namanya Uzair. Itu saja yang hafal kitab Taurat. Yang lain orang mana hafal? Rabai-rabai pun tak hafal. Itu kita. Itu beza Al-Quran sebagai mukjizat. Hadis kursi itu bukan mukjizat, tapi dia tetap firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dia tadi hadis kursi daripada Imam Tirmizi. Hadis yang berikutnya, Rasulullah SAW qala, daripada Rasulullah SAW baginda bersabda, qala Allah tabaraka wa taala, telah berfirman Allah tabaraka wa taala, ya bani Adam, wahai anak Adam, salli li arba'a raka'atin, solatlah untukku 4 rakaat min awalin nahar, daripada awal hari akhir ke akhirah, saya aku cukupkan untuk kamu, keperluan kamu sampai ke akhir hari. Sama je, makna dia sama, cuma lafaznya berbeza. Wallahu a'lam. Hadis riwayat Imam. Kemudian yang ketujuh, dengannya seorang hamba telah menunaikan kewajipan bersedekah bagi anggota badannya. Hal ini kerana seorang itu bila tiba waktu pagi, ia wajib menunaikan sedekah untuk keseluruhan anggota badannya. Maka sedoa akan melunaskan semua itu. Hal ini bersumberkan hadis an Bizar radhiyallahu anhu, daripada Bizar al-Ghifari radhiyallahu anhu, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda telah bersabda, yusbihu ala kulli sulami ay udwin min ahadikum sadaqah. Mulakanlah pagi harimu bagi setiap sendimu badanmu dengan sedekah. Jadi pagi-pagi kita dah beri sedekah pada anggota badan kita kan, sampai subuh ni kan, dan kita dah gerak-gerakkan dia, kepala, tangan, kaki, lutut, semua dah gerak. Solat tu adalah pergerakan. Tak percaya tuan-tuan carilah buku yang menceritakan tentang pandangan sains berkaitan solat yang diterbitkan oleh Universiti Melayu. Ada. Kita kan kaji kenapa, apakah kebaikan solat dari pandangan ilmu sains perubatan, ilmu sains lah khususnya. Kenapa? Macam mana yang kita pernah dengar, ya, bila sujud ada satu bahagian dalam otak kita ni, dia menerima darah hanya ketika seseorang itu sujud. Itu kelebihan solat. Bila kita solat berjemaah, kita bersentuhan, cas-cas akan mengalir. Ya, sebab tu ada yang kata sampai kaki bertemu dengan kaki ya. Tapi sebenarnya kita dah rapat-rapat ni pun dah cas tu dah ada. Cas tu dah ada. Macam tu lah. Wa kullu tasbihatin sadaqah, maka setiap tasbih itu adalah sedekah. Wa kullu tahmilatin sadaqah, bagi setiap tahmid itu sedekah. Wa kullu tahlilatin sadaqah, bagi setiap tahlil itu sedekah. Wa kullu takbiratin sadaqah, dan setiap takbir itu sedekah. Kan, kalau kita bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil, sedekah. Goyang, jangan sangka goyang tu tak betul. Goyang tu kita nak bagi badan kita tu ada pergerakan, jadi taklah mengantuk ni. Dalam tengah-tengah tahlil mengantuk, la ilaha illallah. Macam mana? Jadi goyang sikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya bawa tahlil, ada dia. Ada setengah orang buat tahlil automatik, daripada mula sampai habis sama kan. Tu automatik. Mungkin dia pakai kaita automatik. Saya pakai kaita
Kita pergi manual. Jadi saya bawa manual 3 speed. Tuan-tuan dah tengok 3 speed dia bawa. Itu orang biasa, orang Ahmadiyah biasa. Macam saya, Ahmadiyah biasa. Kalau orang yang kuat dengan Ahmadiyah sampai 5-6 speed, tu dia tak dengar bunyi dengan orang ini. Kita tak tahu cerita, sesat. Kata-kata ini sesat tu. Dengar orang ini. Saya perli lagi. Tak payahlah nak sikit-sikit wangi-wangi. Balik rumah pun boleh buat. Kata. Saya boleh perli lagi. Dia tak tahu cerita. Orang yang dah tenggelam dalam alam fana ni, tak sedar apa yang dia sebut. Tapi dia, dalam hati dia sebut Allah. Cuma kita dengar laju. Ya, kita pergi 5 gen 6. Saya bawa dia 3 cukup lah. Kalau saya buat bagi 6, tuan-tuan nanti pening. Apa pula Ustaz? Ustaz, payah sangat Ustaz carilah nombor 2 Ustaz. Oh iya, macam tu pula, sini pula. Tak tahu cerita, ujung magai lah. Baik. Wa amru bil ma'ruf sadaqah wa nahyu 'anil munkar sadaqah. Menyuruh ke arah kebaikan itu sedekah dan mencegah dari kemungkaran itu sedekah. Jadi kita ajak orang baik, sedekah. Dan kita tahan orang daripada kemungkaran juga sedekah. Kita sedekah pahala boleh. Kita ajak dia buat baik, dia buat, dapat pahala, kita dapat pahala, dia dapat pahala. Kita tahan dia daripada buat maksiat, kita dapat pahala, dia dapat pahala, kita dapat pahala. Tak sedekah. Sedekah yang tak mengurangkan sesiap, tak mengurangkan apa-apa. Kita bagi sedekah bagi dia pahala, tapi pahala kita tetap maintain. Dia bukan macam sedekah duit, kita bagi RM5, kita bagi RM5 kurang. Nampak orang minta sedekah tu, saya dah 3 hari tak makan, bagilah saya duit, bagilah kalau RM1, dia bagi RM5. Dia richer, RM5 richer, kita RM5 poorer. Itu kalau sedekah duit, ni sedekah pahala tak kurang. Tak kurang. Kita punya sama, dia punya, dia memang dah ada, kita pun ada kita punya, kita bagi kat kita punya kat dia, tapi kita punya tak kurang. Itu maksud dia. Wallahu a'lam. Wa yuzi'u min zalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Dan demikian sebagai cara itu akan diperoleh hanya dengan 2 rakaat yang kamu dirikan seketika solat duha. Nampak? Buat 2 rakaat solat duha semua dapat. Pahala tasbih dapat, pahala tahmid dapat, pahala takbir dapat, pahala tahlil dapat, pahala buat amar ma'ruf dapat, pahala buat nahi munkar dapat. Hanya dengan 2 rakaat solat duha. Hadis riwayat Muslim. Dalam hadis yang lain, hadis yang akhir sekali pada pagi ini, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil insani 60 wa 300 mafsad. Pada seorang manusia itu ada 360 sendi. Betul. Buat kajian ilmu perubatan memang pakar-pakar perubatan mendapati pakar-pakar anatomi. Anatomi ni ilmu berkenaan dengan tubuh badan. Dia panggil anatomi. Dia kaji, tengok. Memang mereka dapati betul apa yang disebut. 360 sendi ada dalam tubuh badan kita ni. Daripada sampai ke kaki memang ada 360 sendi. Tak payahlah kakak nak pergi suruh x-ray atau badan pula. Dia tengok mana dia Ustaz Nabi kasi 360 sendi tu mana. Tak payahlah. Itu kerja orang yang pakar. Baik kita dah payah-payah junub-junub nak macam ni. Serahkan saja kepada yang pakar. Macam ilmu agama, serahkan saja kepada mereka yang pakar. Kita ni muqallid, kita ni orang yang bertaklid saja. Tak payah nak tanya-tanya apa dalil hadis, dalil Al-Quran, dalil hadis Nabi. Payah. Dah wajib tu wajib lah. Dah sunat tu sunat lah. Dah harus tu harus lah. Dah makruh dah haram tu haram lah. Habis cerita. Tak payah nak tanya payah-payah. Nak tahu boleh. Tak salah. Tak salah kalau kita nak tahu. Kadang ustaz kewajipan guru agama, kewajipan itu. Dia mesti menyampaikan ilmu. Apakah dalilnya